Ha, korang nak buat rumah ataupun nak buat renovation? Ha, tak cukup bajet? Alamak, macam mana eh? Bolehlah datang ITKC. Kita ada supply macam-macam barang binaan. Dari barang kecil sampailah barang besar. Bagi korang yang tak tahu tu, kita adalah pembekal bahan binaan yang terletak di Banting, Selangor. Mesti korang risau kan macam mana nak ambil barang ke ITKC ni? Jangan risau. Kita ada buat penghantaran di kawasan Banting sampailah ke kawasan Lembah Kelang. Ha, bagi korang yang tak sempat datang ITKC tu, kita pun ada jual juga secara online. Korang boleh tengok dekat kita punya website ewarehouse.my. Bukan setakat website je, Lazada, Shopee pun ada juga.